Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton Inklusif dan ruang masih ini kami manfaatkan untuk wawancara eksklusif bersama yang berhormat Datuk Sri Taqui Haji Hassan yang merupakan Menteri Tenaga dan juga uh, sumber asli. Terima kasih yang berhormat Datuk Sri yeah, kerana bersedia bersama yeah. kami uh, minggu yang memang sentiasa sibuk yeah. uh, dengan portfolio baru uh, Datuk Sri um, dari legal kepada teknikal. Bagaimana legal. perjalanannya exactly. untuk Datuk Sri setakat ini? Okay, uh... Pertamanya, terima kasih kepada RTM dan juga kepada Inklusif hmm. kerana menjemput saya pada hari ini. Hmm. Uh, pada dasarnya, perubahan atau pertukaran portfolio saya itu saya kira tidak banyak sangat yang uh, berbeza. Hmm. Sebab sebagai menteri, sebagai pembuat dasar, kita banyak melibatkan uh, hal pentadbiran. Hmm. Manakala hal-hal uh, pelaksanaan dari segi teknikal. ...mungkin ada orang teknikal lah yang mm. akan uh, melaksanakan perkara ini. Mm -hmm. Jadi tidak ada banyak sangat beza yang menyulitkan mm -hmm. saya setakat ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yeah. Uh, pasti juga banyak isu yang dihadapkan uh, dan meminta perhatian KETSA... ...kalau yeah. kita boleh gunakan terma tersebut. Yeah. Um, Terutamanya isu pembalakan yeah. uh, penjualan hutan... ...dan juga isu uh, warta keluar hutan-hutan yeah. simpan kekal yeah. ini. Dan pasti banyak koordinasi sebenarnya yang yeah. berada dalam uh, mandat yeah. KETSA... Um, bagaimana pula dari segi status uh, pembentangan uh, akta undang-undang perhutanan yang uh, sedang datang? ya usma, uh, kan? kita dalam dalam masih dalam perancangan mm -hmm. untuk membentangkan satu pindaan mm -hmm. kepada akta perhutanan negara mm -hmm. Uh, kerana perkara ini telah pun diluluskan di peringkat Majlis Tanah Negara. Mm -hmm. uh, Majlis Tanah Negara beberapa masa yang lepas. Cuma ada beberapa perkara lagi yang memerlukan ah uh, libat urus lagi antara Keksa dengan kerajaan negeri. Mhm. Mm kerana ada beberapa perkara uh, sebagaimana kita tahu bahawa dalam perlembagaan negara kita isu tanah ini merupakan isu yang uh, melibatkan kerajaan negeri ia hanya berada di dalam state list ataupun senarai negeri. Uh -huh. mana isu tanah uh, dan uh, mineral dan sebagainya itu adalah di bawah bidang kuasa negeri. Uh -huh. Oleh sebab itu apa-apa pindaan kepada akta-akta perhutanan uh, dan sebagainya yang seumpamanya memerlukan kepada kerjasama dan juga komitmen uh, daripada kerajaan negeri itu sendiri. Uh -huh. We are in the process uh -huh. Uh -huh. of uh, consultation dengan pihak kerajaan-kerajaan kerajaan negeri. Jadi bila perlu rundingan itu diadakan dengan kerajaan negeri, ya. adakah itu juga pasti memakan masa dan menyebabkan bila NGO-NGO ini ya. agak bising sedikit, ya. memberikan imej yang ya. agak negatif kepada pihak masyarakat. Saya kondisihan. rasa tidak banyak sangat kesulitan hmm. asalkan kita bersedia bertemu dengan pihak-pihak yang menjadi pemegang taruh atau stakeholders kepada. Uh, tanah kepada hutan dan sebagainya itu saya rasa tidak ada masalah sangat mm -hmm. saya optimislah yeah. kita dapat menguruskan perkara ini dan kita dapat membentangkan perkara ini di dalam uh, persidangan parlimen akan datang ni mm -hmm. insyaallah. Dalam sidang uh, dewan rakyat juga uh, Datuk Seri ya yeah. uh, sering dihadapkan dengan isu kelestarian um, yeah. hutan ini yeah. uh, bila timbul juga isu haiwan liar yang keluar ke highway dan sebagainya. Yeah, yeah. Um, jadi uh, walaupun ada polisi mm. um, yang di uh, warta keluar itu akan diganti yeah. tapi kenapa sekarang akan ada macam uh, missing link di situ. Mm. Um, Seakan-akan tidak lihat tidak ada follow up. sekiranya ini di warta keluar ada uh, backup Peng plannya dia uh, apabila kita membicarakan mengenai kehidupan uh, liar kehidupan uh -huh. liar ini sebenarnya satu kazanah negara ya yeah. uh, satu kazanah negara yang perlu kita jaga uh -huh. oleh kerana uh, apa ni binatang-binatang uh, yang menjadi uh, satu apa ni satu uh, imej kepada negara sebagai contohnya harimau melaya ya. itu uh -huh. atas nama melaya tu. Uh -huh. uh -huh. Jadi kita perlu uh, menjaga supaya ianya tidak pupus. Jadi atas dasar inilah uh, dalam uh, kementerian saya ini... Uh, kita mempunyai beberapa apa ni uh, pertimbangan yang perlu diseimbangkan Antaranya. di antara pembangunan ekonomi uh -huh. dan juga kelestarian alam sekitar. So apabila pembangunan nak dibuat, mungkin hutan-hutan terpaksa dibuka, kita tidak Nafikan perkara itu. Uh -huh. Perlu dibuka hutan, termasuklah hutan simpan itu sendiri. Uh -huh. Perlu diusaha hasilkan satunya untuk menjadi revenue atau pendapatan kepada kerajaan negeri. Uh -huh. Kemudian uh, tanah uh, hutan simpan itu kadang-kadang untuk dijadikan uh, apa ni pembangunan kepentingan awam. Uh -huh. Saya bagi satu contoh uh -huh. di kawasan ceras baru-baru ini yeah. uh, perlunya satu uh, penggunaan di atas tanah hutan simpan untuk dibuat lebuh raya untuk dibuat highway. Mhm. Ah SKE, tetapi kerajaan khususnya di bawah wilayah pentadbiran Kuala Lumpur mencari satu tanah lain untuk digantikan tanah yang digunakan di atas hutan simpan itu dan kita gazetkan. Jadi inilah antara contoh yang kita harap akan berlaku di peringkat negeri-negeri. Bukan bermakna negeri itu tidak boleh mengeluarkan ataupun di gazet ya. gazet keluar tak simpang ya. tapi dengan syaratnya digantikan dengan jumlah atau kuantiti yang yang sama. Kalau boleh dalam keadaan apa ni tanah itu pun tanah yang kategorinya sama. Ya. Tak ada masalah. Ya. Dan apakah antara polisi-polisi ataupun inisiatif yang betul-betul macam 100 juta tanaman pokok ya, misalnya, ya. Bagaimana ya. ini dapat dipercepatkan um, supaya uh, yalah apa yang ya. diambil itu dapat di ya. balik. Ya. Ini satu lagi satu lagi program yang ya. saya rasa demi untuk kelestarian alam sekitar kita ya. khususnya hutan. Kita ada program tanam pokok 100 juta dalam tempoh lima tahun. Uh -huh. Maknanya satu tahun 20 juta. Dan baru-baru ini saya melancarkan okay. sekali lagi sempena hari Sukan baru-baru ini yeah. 19-20 uh -huh. di Putrajaya ini saya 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 buat satu gerakan untuk menanam pokok-pokok di berhampiran uh, tasik di Putrajaya. Uh -huh. Saya namakan Laman Dirian. Hijau Putrajaya. Dirian maksud maksudnya pokok lah. Dirian hijau Putrajaya. Uh -huh. uh, kemudian uh, the next day tu, 10.10 10, 10, saya pergi ke Kelantan. Saya pergi ke mana-mana negeri saya nak tanam pokok. Saya dimaklumkan oleh Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia. Uh -huh. uh, setakat ini kita sudah berjaya menanam 16.5 juta maknanya hampir 20 juta kita mm -hmm. nak satu tahun 20 juta so by the end of this year kita harap 20 juta itu achievable boleh dicapai jadi dalam masa 5 tahun kita akan mencapai 100 juta. Mm -hmm. Jadi ini penting untuk penghijauan untuk uh, kelastarian uh, uh, apa ni hutan itu sendiri dan secara langsung kita boleh mengurangkan pengeluaran karbon. Uh, daripada uh, di dalam negara kita ini uh -huh. mencapai sasaran misalnya kita nak uh, capai satu tahap uh, tidak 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 awal daripada 20-50 kadar-kadar uh, tertentu itu boleh dicapai. Uh, oleh negara kita. Ya, mm -hmm. dah sebut tentang karbon ya. Ya, datuk sebut tentang penggunaan karbon uh, yeah. itu Malaysia juga mendapat mm. pengiktirafan yeah. uh, pengeluaran HGH uh, yeah, yeah, yang paling yeah, yeah. Uh, minimum. Mm. Um jadi bagaimana ini boleh dipanjangkan lagi supaya ini dapat mm. difahami dan mm. juga dilestarikan dirayakkan yeah. oleh warga masyarakat. Mm. Kenapa ini penting? Um untuk dipraktikkan secara lebih meluas ya sebagaimana kita maklumlah bahawa kita kena seimbangkan pembangunan dan juga uh, kelestarian alam mm. maksudnya apabila pembangunan dibuat biasanya akan menyebabkan uh, apa ni Uh, pencemaran alam dan sebagainya. Jadi oleh sebab itulah perlu diseimbangkan dengan pengurangan pengeluaran karbon ni uh -huh. melalui penanaman pokok-pokok dan juga hutan-hutan kita. Mereka ini menyimpan karbon dan mengeluarkan oksigen. Uh -huh. Jadi oksigen itu adalah penting kepada kita. Jadi perlu ada satu tahap. Oleh sebab itu uh, antara dasar uh, perhutanan kita adalah memastikan ...pada setiap masa, negara kita dilitupi oleh pokok-pokok... ...tidak kurang daripada 50%. overall. Mm -hmm. Sekarang ini, uh, tak sama. Ada negeri yang 30%, ada negeri yang 60% lebih pun ada, ...negeri-negeri yang besar dan hutan yang luas. Mm -hmm. Tapi kita nak di setiap tempat dalam negara kita... ...setiap negeri itu, minimum 50% itu adalah hijau. Jadi inilah antara perkara yang memerlukan pelibatan partisipasi daripada rakyat. Rakyat itu sendiri juga perlu uh, satunya tidak memusnahkan alam sekitar. Yang keduanya turut sama untuk uh, menjayakan penghijauan uh, di dalam negara kita ini. Itu yang kita harapkan daripada rakyat kita. Uh, yeah. bila memegang mandat sebegitu, uh, sebegitu yeah. besar Datuk Sri yeah. uh, bagaimana pula kepentingan untuk kerjasama dengan satu dengan kementerian yang lain juga mm -hmm. um, sebab sekiranya satu sumber itu tidak diuruskan sebaik mungkin uh, membawa kepada bencana alam yeah. Um, yeah. jadi mengikut apa yang telah pun kita saksikan yeah. kebelakangan ini mm -hmm. um, apa antara lesson atau perkara-perkara iktibar yang mm -hmm. kita sendiri tahu dan perlu uh, mengambil pendekatan yang lebih cepat lagi yeah. Saya apabila saya datang ke kementerian ini, perkara hmm. pertama yang saya uh, dapatkan taklimat ialah langkah-langkah uh, yang dirancang untuk dibuat ke arah uh, apa ni mencegah daripada sesuatu kemusnahan itu berlaku. Ya. Yeah. Itu langkah precaution. Hmm. Sebagai contohnya satu jabatan di bawah Kesa Jabatan Mineral dan Geoscience. Hmm. Mereka ini dianggotai oleh geologis-geologis yang membuat perancangan dan mereka sudah mempunyai data-data uh, tentang hotspot dan juga tempat-tempat yang mempunyai kecenderungan boleh runtuh dan sebagainya. Jadi langkah-langkah diambil oleh mereka ini untuk mencegah sebelum perkara ini berlaku. Hmm. Malangnya sebagaimana yang berlaku pada bulan September yang berlaku uh, apa ni Uh, runtuhan di Gunung Jerai, yeah. uh, kepala air dan sebagainya uh -huh. itu itu uh, perkara yang uh, sebenarnya dalam dalam uh, makluman jabatan jabatan berkenaan tetapi kadang-kadang kita tidak dapat mengelak ini inilah yang kita panggil perubahan uh, iklim perubahan uh, yang berlaku pada alam sekitar yang menyebabkan kadang-kadang kita tidak dapat mengelak. Ini hmm. natural disaster. Hmm. Ha, bukan bukanlah satu perkara yang kita mahu kan tapi perkara itu berlaku. Hmm. Namun demikian langkah perlu diambil untuk mengelak daripada perkara-perkara seumpama ini berlaku lagi. Ha, itu pentingnya peranan jabatan-jabatan inter di, uh, inter ini. Misalnya Kepsa kita perlu bekerjasama dengan Kasa Kementerian ya. Air dan Alam Sekitar. Uh -huh. Kita juga perlu bekerjasama dengan pihak Kerajaan Negeri, uh -huh. pejabat Tanah dan Galian Negeri dan sebagainya. Jadi dengan kata lain, kerjasama antara Kementerian itu cukup penting dalam hal kita bincang mengenai Alam Sekitar, mengenai perubahan iklim dan sebagainya. Uh -huh. ya. uh, banyak juga perhatian dibawakan kepada aspek kelestarian. Ya dari segi penjagaan sumber, dari segi yeah. penggunaan sumber, dari segi mm. memastikan sumber-sumber uh, ini boleh digunakan untuk generasi seterusnya yeah. dan pastinya kalau kita sebut tentang sustainable development goals SDG ataupun yeah. sasaran uh, yeah. kelestarian ini yeah. um, tenaga diperbaharu ini uh, yeah. merupakan satu lagi aspek yeah. yang yeah. perlu diberi perhatian dan mm. pastinya jatuh kembali kepada pihak KSA yeah. untuk Betul. melihat segala platform ataupun avenue yang ada. Mm. Bagaimana uh, yang membuat Datuk Sri Lihat um, apa yang boleh dilakukan lagi untuk memastikan ini dapat direalisasikan sepenuhnya. Hmm. Ya, benar. Uh, di bawah kementerian saya dia ada sektor tenaga. Yeah. Uh, satu lagi sektor uh, sumber asli. Mm -hmm. Jadi di bawah sektor tenaga ini memang uh, uh, kementerian ini menyokong penuh aspirasi kerajaan kita untuk mencapai sasaran dipanggil pelepasan uh, GSG bersih mm. sifar atau mm. net zero. Uh, GHG emission. Uh -huh. maknanya by by the uh, year seawalnya tahun 2020 2050 uh -huh. kita nak capai sasaran sifar, sifar apa ni pelepasan gas rumah hijau ini. Jadi atas dasar inilah uh, kita berusaha cumanya dalam sektor pembekalan elektrik ini. Saya nak beritahu kita uh -huh. ada dilema. Eh uh, sebenarnya bukan dilema, dilema itu dua. Aha. Trilema. Ah, tiga dilema. Uh -huh. Tiga dilema dalam apa ni sektor pembekalan elektrik ini. Yang pertamanya dilema kita untuk menjamin uh, bekalan yang cukup itu satu dilema yang kita lalui. Boleh tak kita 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 uh, apa ni security dari segi security pembekalan itu boleh atau tidak? Yang keduanya bila kita sediakan uh, tenaga mencukupi, adakah itu Uh, apa ni berada di dalam kemampuan rakyat mm. affordability. Ya. Yeah. Mm. Affordability. Dan yang ketiganya sustainability, mm. kelestarian alam. Mm -hmm. Bila kita apa ni banyak membuka misalnya loji-loji eh uh, berpandukan kepada arang batu dan juga gas mungkin dia menjejaskan alam kita. Yeah. Jadi dengan itulah kita ke arah beralih ke tenaga boleh baru ...atau renewable energy. Inilah yang kita tekankan uh, di dalam negara kita sekarang ini... ...supaya uh, slowly uh, kita akan beralih... ...daripada uh, penjanaan tenaga melalui arang batu... ...dan mm -hmm. juga gas ini kepada solar misalnya. Mm -hmm. Sekarang ini ada hidrogen yeah. dan di samping hidro. Mm -hmm. uh, cuma saya nak tekankan bahawa dalam sektor tenaga ini kita tidak boleh uh, tertumpu atau bergantung kepada satu-satu sumber misalnya solar. Tak boleh sebab dalam konteks negara kita ini kadang-kadang hujan, kadang-kadang panas. Yeah. Jadi solar ini memerlukan cahaya matahari dan sebagainya. Betul. Oleh itu kita perlu pelbagaikan uh, tenaga boleh baru ini pun perlu kita pelbagaikan. Mm -hmm. uh, dan sasaran kapasiti kita untuk menggunakan TBB ini uh, by the year of 2025 kita nak 31% penjanaan ini daripada sumber TBB tenaga boleh baru dan tahun 2035 40%. Jadi we have target target untuk pencapaian itu. Jadi itulah yang kita uh, mendengar negara kita ke arah uh, memperkenalkan EV electric vehicle. Uh, kenderaan uh, elektrik dan sebagainya. Uh -huh. Jadi inilah uh, perkara yang kita bagi tumpuan sekarang ini. Uh -huh. um, satu juga uh, satu lagi juga pasti dari segi sistem penyampaian dengan yeah. sekarang begitu banyak jaringan digital yang diharapkan boleh mempercepatkan yeah, yeah. dari segi pelisenan, permohonan admin-admin yeah. uh, uh, yang basic ataupun yeah, yeah. pentadbiran yang asas. Yeah, yeah. Di mana ketsa setakat ini? Dia dalam hal ini, sekejap saya nak tengok. Dari segi pendigitalan ini memang ya. satu cabaran yang disahut oleh ya. uh -huh. keksa. Bagi contohnya, urusan tanah. Uh, urusan pentadbiran tanah ini memang di bawah uh, bidang kuasa dan juga tanggungjawab KESA. Uh -huh. Walaupun uh, urusan tanah ini berada di peringkat negeri, tetapi uh, dari segi dasarnya adalah di peringkat uh, persekutuan. Oleh sebab itu kita ada majlis tanah negara yeah. yang dipenguruskan oleh Yang berhormat Perdana Menteri, ahli-ahlinya, menteri-menteri dan juga menteri-menteri besar, ketua-ketua mm -hmm. menteri. Right. Jadi dalam uh, pengurusan dan pentadbiran tanah ini memang kita uh, ke arah pendigitilan apabila kita ada sistem e-tanah. Sistem e-tanah ini maknanya tanah secara uh, elektronik ya. yang mana kita telah uh, rintis perkara ini sejak daripada tahun 2005 lagi. Baik. Hmm. Uh, seawal tahun 2009, uh, sistem itanah e tanah ini telah dimulakan di beberapa negeri, uh, umpamanya di Pulau Pinang di Melaka dan juga di Negeri Sembilan. Uh -huh. Itu e-tanah di Peringkat awal sebagai pioneer. Kemudiannya pada tahun 2012, uh, telah dikembangkan uh, bermula dengan Kuala Lumpur dan Perak. Uh -huh. Kemudian diikuti dengan 8 negeri dan 3 wilayah uh, di Malaysia ini. Jadi kita ke arah E tanah E tanah ini adalah untuk meningkatkan kualiti dan prestasi pentadbiran tanah. Itu dalam kerangka yang besar kita tumpukan di bawah keksa ini. Baik, kita harapkan yang terbaik juga untuk KETSA, terutama ya. untuk 100 hari pencapaian. Terima kasih yang berhormat Datuk Sri kerana ya. sudi meluangkan masa bersama kami. Saya pasti perbualan ini akan disambung lagi untuk sesi-sesi akan datang. Okay. Uh, selamat berjaya kepada semua warga KETSA okay. dan untuk itu bagi pihak penerbit kami, Nora Dalyana Sheridan dan semua kru inklusif sehingga ke uh, siaran yang seterusnya. Assalamualaikum dan jumpa lagi. Okay.